yang telah viral di media massa. B. Menghantar sampel-sampel beras yang disyaki palsu ke Jabatan Kimia Malaysia bagi mendapatkan laporan pengesahan kimia. C. Menjalankan operasi pemeriksaan di seluruh negara bagi mengesan penjualan beberapa jenama beras yang didakwa dibuat daripada plastik. Dan D. Mengadakan perbincangan dengan Padi Beras Nasional Berhad Bernas antaranya bertujuan untuk mendapatkan maklumat berkaitan penjualan beras palsu di Malaysia. Melalui pelbagai pendekatan penguatkuasaan dan tindakan-tindakan yang telah diambil sekat ini juga, tiada bukti yang menunjukkan terdapat telur dan beras palsu dijual di negara ini. Tuan dan Ketua, untuk maklumat ahli yang ahli Dewan yang mulia ini, telah tular dalam media masa di Sarawak mengenai beras yang didapati palsu di Sibu kebelakangan ini, tapi tak ada dinyatakan maklumat pengadu dan maklumat lain seperti jenama beras tersebut dan tempat beras itu dibeli. Oleh dengan itu, pihak KPDN HCP dan juga Kementerian